Tak nak makan. Bukan selur. Tuan kena tahu. Ya? Saya baru cabut gigi. So tak boleh nak rasa sangat. Macam mana? Macam ni. Twist. Twist. Likit. Dan? Dang. Dang tak ada air. So makan dia lah. Tak lah. Assalamualaikum and welcome back to our channel Tempe Cica Budu. Kerebo. So, video kali ni kita nak buat apa? Ni review banana banana banana. Dengar apa ni? Natang apa? Coklat. Air apa ni? Bonds. Import daripada Singapore. Kita beli kat mana? Ini kita beli dekat Ninso. Kena RM2. Ninso. Ninso ada lah. Kau orang boleh cari dekat Ninso. Bonds ada dua jenis. Tapi bukan Ninso je lah. Dah mula banyak lah tempat. Eco pun ada. Kat Mr. Dollar pun ada. Then kita akan try ni. Oreo. Satu perisa ais krim. Satu lagi Fizzy. Tak tahu soda kotak, kita cuba. Fizzy ni lah dia. Orange flavor cream and orange flavor candy. Macam biasa ni kelang orang. Kelang Indonesia. Yang awak punya apa? Kelang Thailand eh? Tahulah. Ada tulis tu. Awak tak kerti nak tengok. Sabar aku. Import nampak ni dia di import. Thailand ni banyak tulis Thailand ni. Ban Kui Sokola of your weekend lah. Viet Kuek. Dia pun cakap kuek-kuek. Biskut sandwich coklat dengan krim masa es krim blueberry. Itu Thailand lah. Thailand. Ni bukan Thailand lah. Ni produk Indonesia. Dua-dua sekali produk ni kelang dia dekat Indonesia. So ni kira produk Indonesia lah. Oreo fizzy dengan ni. Ais krim. So kita nak cuba sedap ke tak? So kita nak rasa yang orange dulu lah. Orange dulu. Ini beli dekat mana? Tunas Manja. Ini kedai RM2 saja boleh ada. So benda ni alah simple lah, kau boleh cari lah. Simple je. Cuma kita tak pernah rasa lah perisa ni. Biasa kan perisa vanilla kan. Nak buat hancur. Kuatnya apa Amin? Guys, sedap. Sedap. Ya, busing lah. Sebab dia manis. Mata dia rasa masam. Jadi sedap lah. Macam korang makan ni lah. Macam biskut masam. Memang orange. Macam lemon. Nak rasa orange tapi macam lemon. Rasa lah sedap. Sedap. So, saya bagi 5/5. Memang sedap. Awak tak minat? Saya tak minat. Awak tak minat, hantar awak. Habis saya bagi 5/5. Sedap. Saya tak suka perisa oranye. Bawa oranye saya makan. Tapi tak kuat lah oranye. Dia lebih kepada macam biskut lah. Awak makan lime tu. Biskut lime kan awak suka. Saya tak suka. Tak makan. Rasa dia macam korang makan biskut lime lah. Sedap lah. Macam ni lah. You twist it. Hancur. Likit. Likit. Lepas tu dunk it. Tak ada air. Susu. So makan. Twist it. Pun ni dunk. Ya. Tapi tak ada. Air susu tak ada. Macam mana tak ada cawan ni. Awan ni. Dia lah. Tak letak luar dua. Sebenarnya tak minat. Berapa awak bagi?
Saya bagi dua je. Dua? Nanti awak kena kecam. Saya tak suka oven, tapi biskut saya makan. Benda sedap, dia tak suka. Pelik. Tekak macam apa? Ini tekak orang kampung. Haa, gitu. Tekak orang sedap. Kampung. Saya suka, macam biskut lime. So, oh. Kita next. Mana nak habis kan? Banyak kot. Macam mana aku? Ini sedap biskut dia. So next, tak buat cawang tak? Awas. So kita akan rasa Oreo ice cream lah. Ice cream. Ui. Oh, bau sedap. Sedap lah. Bau blueberry. So? Tapi dia ada mint. Oh, suka tak? Saya bagi 5/5. Sedap juga. Dia punya bau je sedap. Bukan apa tau, sebab biskut dia ni macam pahit sikit. So, bila dia manis, campur dengan ada masam-masam ke, ada mint. Oh, sedap. Perfect. Yang ni sedap. Yang ni. Dia ada... Mereka ada mint lah. Rasa... dia ada mint. Dia ada... Rasa blueberry. Sedap. Berry? Berry. Kau buat macam dia cakap. Apa? Twist, dig, down. Mana awak kena buat eh? Setegi. Jom, kita buat serentak. Sana. Abai makan dulu yang tu. Make next. Lihat. Lembat nak makan. Makan slow. Kau akan tahu. Ya. Saya baru cabut gigi. So tak boleh nak tak boleh nak rasak sangat. Macam mana? Macam ni. Twist. Twist. Likit. Dan dang. Dang tak ada air. So makan dia lah. Tak lah. Siapa yang suka berangin? Ya, angin. Ada mie. Tak habis lagi. Awak kena habiskan sebelum lagi. Saya tak kira. Sakit gigi. Gusiku denyut. Import Indonesia. Dua-dua. Tu yang pakai butter bahasa Thailand ni yang. Mana? Ni bahasa Vietnam ah. Vietnam ah. Bạn khôi sô cô la Oreo vi kem lang Việt quạt. Họ hiểu bạn hiểu biết chứ? Mà nhớ họ tự hủ. Nè Việt Nam nè. Nè nè. Chan phan bot mi duong đào thông vạch thông hydro hầu hồ tô hầu cô chua chất trong oxy hoa tbq hq đưa bot cacau. Cacau. Habuk. Situ. Maaf ya. Habuk. Ya. Panas. Panas lah. Makan cepat. Itulah. Panas. Saya kena awak. Kali ni saya kena awak dalam video kali ni. Ini saya bagi 3. Teruk lah. Jangan kecam saya ya. So lepas ni kita nak cuba banana cereal. Cereal. So dia pakai mock. Cereal. Okay. Sikit lagi habiskan. Ada banyak lah. Tak ada. No kompromi. Wow. Okay, last. Okay. Tom, dalam 2 pizza ni, ini okey sikit lah. Okey sikit. Sebab saya bukan penggemar oven. So, kita akan cuba air import daripada Singapore. Singapore? Malaysia, Singapore.
Oh, produk Malaysia, buatan Malaysia, import ke Singapore. Ke kilang Singapore sebenarnya, syarikat Singapore, aku tak tahu. Produk buatan Malaysia. Tak, tapi depan nampak ah. Dia tulis Tasty Singapore dengan rasa mungkin Bonds ni syarikat Singapore tapi kilang di Malaysia kot. Ni holding dia. Produk dari Singapore. Tahu pun tapi kilang di Malaysia. Produce. Mungkin lah kilang kilang di Malaysia tapi produk Singapore. So kita akan cuba. Shake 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 you all. Shake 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 you all. Sedap ke tak? Mari kita cuba. Kalau sedap kita recommend. Awak ni suruh shake shake. Wow, sebadan nak. Makan jangan berbunyi ya, nanti kena kecam. So what? Nak pergi kan? Oh my god. Jom. Okay, so saya rasa yang coklat dia ada cereal. Okay. Dia apa? Dia cakap, jangan cakap aku kau eh. Lepas terpulang kita orang lah. Apa peduli? Sibuk aje. Sedap lah. Sedap. So, ini saya bagi 5/5. Sedap gila. So, rasa kalau makan air ni saja dia dah kenyang tau. Sedap gila. Cuma, komen saya, dia kurang pekat. Sedap. Tapi pisang dia kurang rasa. Dia kalau pekatkan lagi pisang dia lagi sedap pasti. Kan? Tawar sikit. Dia macam ujung-ujung ni pisang dia. Tapi still tapi sedap lah. Rasa sedap lah. Sedap. Cuma dia puasa pisang dia kurang. So ni pisang ni yang jual dekat supermarket kedai buncit tu. Pisang apa panggil eh? Montel eh? Tak. Pisang tapi montel. Yang penting yang ni awak bagi apa? Saya bagi 4.5 sama lah. Sedap lah. Yang ni 5.5. Dia sedap. Punya rasa susu dia cukup. So kita kan nak condemn tau produk orang Bumi Putra. Kita cuma bagi nasihat. Korang buatlah R&D, kasih sedap macam ni produk ni. Kau tengok, baru keluar je kat Malaysia. Kita sebelum tak jumpa. Baru lagi eh tahun ni eh. Tahun ni kita lepas tak gitu. Tak lah, ada lah sebelum ada. Tak pernah beli. Tapi sedap lah yang penting. Tak tahulah dia orang buat R&D macam mana, tak rasa memang sedap lah. Senang cerita. Sedap, dia punya susu dia cukup. Cukup lemak. Sebab lemak. Kita orang test produk Bumi Putra, kita orang kan nak condemn lah. Macam kurang lah semua. Ni episod kedua apa condemn lah? Bukan condemn. Episod kedua. Kita bagi nasihat, teguran. Nasihat episod kedua. Supaya orang kata produk Bumi Putra ni boleh pergi lagi jauh. Kalau macam korang buat macam alah setakat market dalam Malaysia, nak tak nak rasa sedap tak sedap gitu, baik tak payah. Orang kena tembus market international macam gini. Tengok Singapore babe dah masuk Malaysia dah. Aku rasa kalau masuk dekat Thailand ke Vietnam ni saja je orang beli, sedap je. Sedap, memang sedap. Korang rasa sekali memang akan beli. Tapi lagi ni, lah. Yang ni tak tipu weh. Yang ni memang sedap weh. Memang sedap. Minum ni saja dah kenyang weh. But ada more. Sedap lah, boleh beli lagi lah. Coklat dia memang betul-betul sedap. Saya puas hati. So rasanya lagi sedap daripada Cadbury yang hot coklat tu kan. Hot coklat tu macam dia pekat sangat. Sebab ni dia campur susu. Susu dia pekat lah. Lepas tu dia punya coklat pun not bad. Pekat juga semua. So combination yang perfect lah senang cerita. Kalau hot coklat pun boleh kalah rasa daripada ni. Sedap. Cerita. Ha, ini sedap. Paling sedap. 5/5 kita bagi. Yang ni 4/5. Ini rasa dia susu dia dah okey. Cuma rasa pisang dia macam light-light macam tu kan. Tapi sedap. Sedap lah senang sedap. Cerita. Sedap. Ada halal Malaysia pun semua sijil. So kita orang recommend, korang boleh cari dekat mana-mana pasar raya. Kalau air ni dekat Eco ada, Niso ada, Mr. Dollar ada. Baru ni je kita tergerak hati nak tergerak rasa. Tergerak hati lah nak merasa. Tapi memang sedap lah, senang cerita. Tak menyesal eh, duit 10%. So, sedap. Impian saya untuk melihat produk Bumi Putra berjaya macam produk ni. Memang sedap. Bumi memang Putra kan? Tak, ni bukan lah. Di Singapura saya cakap akan datang. Contoh okay. Brand-brand tak kisahlah siapa punya brand pun kan. Yang macam kita pernah rasa sebelum ni mengecewakan produk Bumi Putra. Orang kata tak boleh lawan lagi macam ni lah. Macam brand-brand macam ni. Korang kena improve
kita akan sokong kau-kau. Sebab kalau tak sedap, macam mana kau nak nak sokong, betul tak? Kenalah sedap macam gini lah. Buat R&D memang rasa sedap gila. Wish. Lepas tu nanti ada orang kecam, sedap pun nak gila, lantak kita orang apa? Marah. So siapa nak kecam lagi? Sini lah. Kan Big Boss dah bersuara. Apa dah hal? Korang kecam, korang tahu tak korang menaikkan video kita orang? Kita tak kisah, terpulang nak kecam-kecam. So Ovio pun kita dah rasa, I pun dah kita dah rasa, dah review, dah recommend pun. Recommend lah ni, paling sedap. Sedap, sangat sedap. Okay. Sampai so, rasa macam tak nak berhenti sebenarnya, nak habiskan. Tapi kan orang sebelah bising. Kenapa habiskan, tak tunggukan dia. So tak apalah, kita stop dulu. So kita akan jumpa di next video. Yeah, kita dah review dua produk. So produk yang alhamdulillah. So keluar rasa pukul pisang. So yang menonton, jangan lupa dapatkan air bonds, ya, pisang dengan coklat. Bonds. Bonds. Walaupun tak pernah tengok iklan dia kat TV, tapi memang sedap lah puas hati. So kita akan jumpa lagi the next video. Jangan lupa follow kami punya TikTok, Tempe Cica Budu, Facebook kami, Tempe Cica Budu, dan the most important, subscribe YouTube kami, Tempe Cica Budu. So jika ada sebarang komen, cadangan, okay, so boleh tulis kat bawah, okay. Kita akan jumpa di next video. So apa lagi? Tak ada. Jadi kurangkan kontroversi, jangan kecam-kecam, tak baik, berdosa. Berdiri di bakat sendiri. Kita orang buat video ni untuk sokok, untuk berhiburan pada anda. Korang ingat senang ke nak pecah otak ni, menghabiskan duit, modal? Kita bukan dibayar, mana dapat income? Ini Stop sampai di sini saja. Kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum. Adios, amigos.